Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini, di hari terakhir Ramadan tahun ini, kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tak henti-hentinya memberikan kepada kita rahmat, keberkatan, maghfirahnya serta inayahnya, ya, sehingga kita dapat melalui kehidupan kita ini dengan baik dan kita dapat bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan hati yang suci bersih. Allah Subhanahu wa taala sangat mengambil berat dengan hati kita. Maka pastikan sebelum kita pergi meninggalkan dunia ini, kita sudah membersihkan hati kita. Illa man atallaha biqalbin salim, kata Allah Subhanahu wa taala, yang akan selamat adalah orang yang datang bertemu dengan Allah dalam keadaan hati suci bersih. Maka misi utama kita dalam hidup di dunia ini adalah dengan berbagai dugaan cubaannya untuk melatih kita untuk membersihkan hati kita, ya. Betul Haja Basah, sedih sangat nak berpisah dengan Ramadan COVID-19 ni, ya. Ramadan COVID-19, ya, Masya Allah, ya, dia banyak ujian dan banyak dugaan, tetapi saya secara pribadi saya dapatkan adalah banyak nikmat dan kebaikan yang saya juga perolehi daripadanya, ya. Baik, tuan-puan dikasih sekalian, tidak lupa juga kita menyampaikan salawat dan salam kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita dapat sentiasa melaksanakan sunnah-sunnahnya, mengamalkan ajaran-ajarannya, sehingga di akhirat kelak kita layak di antara umatnya akan memperoleh syafaatnya dan juga dapat hidup bersamanya di dalam syurga Firdaus. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, sebagaimana saya sampaikan tadi, pertemuan kita terakhir ini kembali mendetailkan mengenai kelebihan lebah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah ini, dan Rasulullah dan sahabat memberikan nama terhadap surah ini dengan surah An-Nahl, ya, surah lebah itu sendiri. Mestilah ketika ia dijadikan sebagai tajuk, ya, sebagai judul bagi surah ini yang panjang juga, ya, terdapat 128 ayat. Sebagaimana kita bincangkan sebelum ini, mestilah di dalamnya terkandung satu kelebihan, ya, satu kehebatan. Dan bahkan Rasulullah SAW pun bersabda bahwasanya lebah ini merupakan perumpamaan bagi seorang yang beriman. Kita ingin menjadi seorang beriman, dan seperti tajuk kita adalah seorang beriman yang produktif, seorang beriman yang akan menjadi yang terbaik, menjadikan dunia ini memang tempat untuk dia bersedia menghadapi kehidupan yang lebih baik. Ingat, dunia ini hanyalah umpama tempat transit bagi kita. Kita singgah sekejap, insya-Allah nanti kita akan meninggalkannya, kita akan berpindah kepada alam yang lain juga, tempat yang lain juga. Sebenarnya apabila kita menggunakan dunia ini dengan baik dan kita pindah tempat lain, maka tempat yang lain itu jauh lebih baik daripada dunia ini, ya. Maka ingat, kita ada, ya,
ada 5 fasa kehidupan manusia. 5 fasa kehidupan manusia adalah pertama, iaitu fasa alam ruh, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan kita serentak sebenarnya dengan semua yang ada di muka bumi ini sama, iaitu di alam ruh, masa di dalam syurga lagi bersama dengan nenek moyang kita itu Adam, Adam dan Hawa. Masa itu kita sudah diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah Subhanahu Wa Taala wujudkan kita ke muka bumi ini secara berpisah-pisah, berbeza-beza. Ada yang dilahirkan sebagai ayah, ada yang dilahirkan sebagai anak, tapi pada hakikatnya kita dulu adalah dalam keadaan sama sahaja, satu sahaja di alam ruh. Maka saudara fillah yang kasih sekalian, daripada alam ruh kita berpindah kepada alam apa yang kedua? Alam kedua adalah alam rahim. Alam rahim, alam yang mana kita berada dalam perut ibu kita, dan Allah Subhanahu Wa Taala memberi keistimewaan pada alam rahim ini, yang mana semua perkara dibekalkan melalui ibu bapa kita. Kalau di alam ruh dulu, Allah Subhanahu Wa Taala sedia apa yang kita patut, tak payah buat apa-apa. Kalau masuk alam rahim, kita mengambil manfaat daripada ibu kita. Apa yang ibu kita makan, itulah akan kita makan. Masuk kita ke alam dunia, maka pada waktu itu kita berusaha sendiri. Kita pada peringkat awalnya masih bergantung pada ibu bapa kita, tetapi pada akhirnya kita akan berusaha sendiri. Inilah di alam dunia fasa ketiga, dan ia adalah fasa pertengahan. Dan kita akan berpindah selepas itu ke alam yang selanjutnya. Alam apa dia? Alam barzakh. Alam barzakh ini pun adalah tempat transit. Dia lebih kurang umpama alam rahim dengan alam dunia. Daripada alam ruh kepada alam dunia ada tempat satu, namanya adalah alam rahim. Dia sementara saja, 9 bulan 10 hari ataupun lebih ataupun kurang, kan? Dan alam barzakh pun seperti itu juga, adalah tempat transit yang akan kita singgahi, dan dia sebenarnya tak lama dibandingkan dengan apa? Dengan jalan ataupun tempat yang akan kita tuju lagi. Apakah yang kelima? Alam akhirat. Inilah alam yang sebenarnya, yang kata Allah dalam Al-Quran digambarkan sebagai lahiyal hayawan. Ia adalah kehidupan yang sebenarnya, kehidupan yang hakiki, yang mana di sinilah kita akan menentukan kehidupan kita, sama ada bahagia sebahagia-bahagianya ataupun kita menderita sederita-deritanya. So saudara fillah yang dikasihi sekalian, jadikan dunia kita sebagai tempat untuk kita berbekal. Dan Allah menyebutkan dunia inilah tempat berbekal, tempat kita mengumpulkan apa yang akan kita peroleh, apa yang kita akan dapatkan di akhirat kelak. So saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka oleh itu kita jangan lupa jadikan lebah sebagai motivasi kita, inspirasi kita, yang mana dia bekerja kuat. Seperti yang kita bincangkan semalam, bahawasanya di antara keistimewaan lebah apa dia? Iaitu bekerja kuat, yang mana kalau kerja yang dia buat tersebut dibandingkan dengan kerja orang lain, maka kerjanya jauh lebih baik, jauh lebih banyak yang dia buat, Masya Allah. Cuma dalam masa yang sama, kita kata lebah ini kerja secara sembunyi-sembunyi. Dia tak bising, dia tak tak hebahkan sangat dengan orang lain. So tuan-tuan dan kasih sekalian, dan di antaranya lebah ini adalah orang yang waspada dengan musuh, kita sebut. Dia sangat berhati-hati dengan kemungkinan yang akan berlaku. Kemudian kelebihan lebah kita kata adalah mungkin orang pandang dia lemah, hina dan apa nama dia tu, tak berapa smart sangat, tetapi pada hakikatnya adalah ia adalah
satu makhluk yang banyak memberi manfaat. Ya. Demikian juga orang beriman, dia nampak dari luar mungkin orang pandang tak ada apa-apa, tetapi sebenarnya apa yang dia buat sangat hebat, sangat dahsyat. Sebab apa? Dia buat secara sembunyi-sembunyi. Tuan-puan dan kasih sekalian, lebah ini di antara makhluk Allah yang dia bekerja bukan untuk diri sendiri, tapi adalah bekerja untuk orang lain. Bekerja untuk orang lain. Maka oleh itu orang beriman seperti itu juga, dan dia berusaha, berbuat bukan hanya untuk diri dia, tapi adalah bekerja untuk mungkin keluarganya, untuk masyarakat di sekelilingnya, manusia secara umumnya. Inilah misi yang dibuat oleh orang-orang yang beriman, tuan-tuan. Dan perlu kita ingat juga, lebah ini siang dia bekerja, malam dia balik ke sarang. Tetapi balik ke sarang bukan maknanya diam, bukan maknanya dia relax, tidur saja. Maka lebah balik ke sarang, dia bekerja pula, dia sempurnakan sarang dia tu. Rumah yang akan dia duduki itu, dia buat sehingga selesailah, dan dia dapat tidur berehat. Boleh dikatakan dia adalah makhluk yang tak pernah berhenti bekerja. Demikian juga orang beriman, ketika dia balik ke rumah setelah bekerja di luar, maka dia juga melaksanakan qiyamul lail seperti mana kita bincangkan semalam. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, juga Allah Subhanahu wa taala memuliakan lebah dan dilarang untuk membunuhnya. Demikian juga orang mukmin, ruh ataupun nyawa seorang beriman, tuan-puan, sangat berharga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, ada berapa saya kongsi dengan tuan-puan semalam? Siapa ingat ada berapa saya kongsikan? Ada 7 ke ada 8? Boleh tulis tuan-puan dikasihi sekalian, berapa poin saya share dengan tuan-puan semalam? Saya hari ini kalau tak ada halang, saya cuba untuk membincangkan lebih cepat sikit supaya kita dapat cover banyak. Siapa tahu, siapa ada buat nota semalam berapa perkara keistimewaan lebah? Ada 7 ya Kak Asmah. Okey, baik. Maknanya saya akan membincangkan yang ke-8. Baik. Terima kasih. Tuan-puan dikasihi sekalian, di antara poin yang ke-8 yang boleh kita ambil adalah, iaitu lebah ini hanya mengambil sesuai dengan keperluan dia saja. Ini. Dia mengambil sesuatu dari tempat, dari bunga, dari kebun yang dia datangi tersebut. Kalau dia ambil air yang dia pergi tersebut, dia ambil hanya sesuai dengan keperluan dia saja. Ini di antara keistimewaan lebah. Maka Syekh Abu Talib Al-Makki mengatakan bahwasanya mukmin yang produktif ini dalam perkara yang berkaitan dunia, dia ambil yang dia perlukan saja. Ternyata ada khilaf, ada 6, ada 7. Saya rasa 7. Saya ingat Kak Asma Omar cuba try, saya rasa ada yang missing daripada yang sampaikan tersebut. Ada 7, saya ingat saya. Memang ada 7. Saya suka berhenti pada yang ganjil, pada nombor ganjil. Saya rasa seperti itu juga. So, yang ke-8, tuan-puan dan kawan, iaitu mengambil sesuatu sesuai dengan keperluan saja. Oleh itu, dalam bab apa yang sesuai keperluannya? Dalam bab dunia. Dalam bab dunia dia ambil. Makan, dia ambil yang dia perlukan. Dia tak berlebih. Tidur sesuai dengan keperluan saja. Yang mana kalau sekiranya 5 jam dia rasa dah lega, dah rasa dapat selesa, maka cukup 5 jam. Orang kata tidur kena 8 jam juga. Sebenarnya tak seperti itu.
Dan buktinya tuan-puan dan kasihan, Rasulullah dan sahabat-sahabat dahulu dapat sihat, dapat fit, walaupun mereka pada waktu itu tidur sekedarnya saja. Bahkan Allah sebutkan dalam Al-Quran tentang sifat orang-orang yang bertakwa adalah wa kanu qalilan minal laili ma yahja'un, ya. Mereka itu sedikit sekali tidur. Dalam surah As-Sajdah disebutkan tatajafa junubuhum 'anil madaji'i. Mereka jarang meletakkan badan mereka di atas katil, di atas tilam untuk tidur. Mereka lebih banyak beribadahnya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, tidur secukupnya, makan secukupnya, dan demikian juga tuan-puan, dia berolahraga ataupun exercise, dia pun exercise secukupnya saja. Bab yang berkaitan dengan dunia secukupnya saja. Ketika dia berjumpa dengan kawan, tuan-puan menyembang, dia pergi, ya, dia menyembang juga, tapi secukupnya saja. Secukup apa dia tu? Fungsi daripada kita berjumpa orang apa dia? Untuk silaturahim, ya. Untuk silaturahim, maka kita beramah mesra dengannya, rasa sudah terubati rindu kita itu, dan juga kita dapat menunaikan apa yang dinamakan silaturahim itu, terasa orang itu dapat berhubung dengan kita, maka itu sudah cukup. Kadang-kadang ramai orang dah terlajak, ya kan? Terlajak bagaimana? Awalnya memang nak silaturahim, lepas tu mengumpat mencela, ya kan? Ini tak betul. Jadi orang beriman adalah, yang hakiki tadi adalah mengambil daripada dunia ini secukup dia saja. Ya. Seperti mana sekarang tuan-puan kita dimudahkan dengan teknologi, yang kita boleh ada Facebook, ada Instagram, media sosial yang lainnya, yang secara asasnya membantu kita, memudahkan. Salah satunya lah sekarang ni lah, ya, kita mudah untuk menuntut ilmu, mudah untuk dapatkan maklumat, tetapi terlalu sangat dalam, ya, sibuk dengan Facebook, dengan media sosial ini boleh merosak kita juga. Media sosial dan semua ini hanyalah alat untuk kita memberi manfaat ataupun mendapatkan manfaat. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, poin yang ke-8 ini adalah, iaitu mukmin, ya, akan mengambil daripada dunia ini sekedar yang diperlukan saja. Semakin dia pandai mengurus keperluan dia tersebut, membatasi apa yang dia perlu tersebut, itu semakin baik. Dia semakin banyak memberi manfaat nanti. Tapi kalau dia tak mampu untuk menguruskan keperluannya terhadap dunia ini dan sentiasa berlebih, pasti akan mengganggu hubungannya dengan Allah, hubungannya dengan keluarga, hubungannya dengan macam-macam yang lain, yang sebenarnya yang lain itu mempunyai hak juga, mempunyai bahagian juga. Maka jangan lupa untuk memberikan bahagian orang-orang yang memerlukan di sekeliling kita. Ya. Maka ada disebutkan dalam sebuah riwayat, tuan-puan, Nabi Daud alaihissalam membahagi masanya kepada 4 bahagian. Ya. Rasulullah ada menyebutkan bahawasanya kalau kamu nak belajar orang belajar dan melihat, solat yang terbaik adalah solat malam yang terbaiklah, tirulah solat malam Nabi Daud, dia kata. Kalau kamu ingin meniru puasa yang terbaik, puasa siapa juga? Dia kata Rasulullah SAW, puasa Nabi Daud juga. Dan Rasulullah pernah menyebutkan di antara orang yang bagus kita tiru untuk memanage masa, time management, itu adalah Nabi Daud alaihissalam. Ditemukan bahawasanya Nabi Daud memberi masanya kepada 4. Dan kita tahu, tuan-puan, Nabi Daud dia bukanlah orang biasa-biasa. Dia adalah seorang raja yang sibuk mengatur kerajaannya. Bahkan dia juga adalah seorang qadi, hakim, yang orang apabila bermasalah jumpa dia. Di rumah dia menjadi seorang ayah yang baik juga. Dengan Allah Subhanahu Wa Taala dia juga mempunyai hubungan yang baik. Maknanya dia berjaya memanage masanya dengan baik, sehingga yang berhak terhadap dirinya dia dapat selesaikan. Ketahuilah, tuan-puan dan saudara sekalian,
ada hak-hak orang lain yang perlu kita penuhi, bukan hak kita saja. So tuan-puan dikasihi sekalian, apa cara dia? Kata iaitu bahawasanya Nabi Daud alaihissalam memberi masanya, pertama adalah masanya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau masanya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tak ada siapa boleh ganggu. Maka dia gunakan untuk beribadah, bermunajat, berdoa kepada Allah, berzikir. Dia ada masa dia tu. Yang kedua adalah masa untuk dirinya. Masa untuk dirinya. Maka dia berehat pada waktu itu. Dan yang ketiga apa? Masa untuk menyelesaikan keperluannya, hajat-hajat, apa nama itu, keperluan keluarganya. Untuk diri sendiri, ada untuk keluarga dia. Dan yang keempat, barulah untuk keperluan orang lain. Jadi ada 4 yang dibagi oleh Nabi Daud dalam menyusun masanya. So saudara fillah ni kasih sekalian, maka apabila kita dapat menjaga masa kita, insya-Allah kita akan lebih efektif dan efisien dalam mengurus kehidupan kita. Baik, poin yang ketujuh ke Asmah Omar, boleh tak ada di antara tuan-puan yang dapat senaraikan secara ringkas 7 yang kita sudah bincangkan sebelum ini, dan kemungkinan dapat membantu saudara kita Kak Asma Omar untuk mendapatkan poin yang dia missing. Baik, saya lanjutkan pada poin ke-8. Tuan-puan dikasihi sekalian, dikatakan oleh Syekh Abu Talib Al-Makki, lebah tidak keluar dari sarangnya melainkan untuk memenuhi keperluannya. Dan apabila hari itu hari yang tak baik, arti kata adalah hari yang berawan, hujan, sejuk, petir semua kan, maka lebah dia tak keluar. Dia duduk dalam sarang dia saja, dia tak pergi. So, apa kata Syekh Abu Talib Al-Makki? Orang beriman seperti juga. Apabila di luar rumahnya, di luar itu boleh memudaratkan imannya, memudaratkan juga adalah nyawanya, maka orang beriman dapat bersabar untuk kekal di rumah, berada di rumah. Dan ketika berada di rumah, lebah apa dia buat? Dia sempurnakan untuk membuat sarang dia tu, untuk memproduksi madu. Dia sempurnakan. Demikian juga tuan-puan dan kasih sekalian, seorang beriman ketika ada di rumah, adakah dia akan berehat seperti itu saja? Tidak. Dia akan berbuat lagi. Dia akan beramal. Mungkin dengan amalan menguatkan hubungnya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, menguatkan hubungnya dengan anak-anak. Seperti kita ada sekarang ini, keadaan yang berlaku pada kita sekarang ini, kita tahu bahawasanya kita susah nak keluar rumah. Ramai orang merasa terkilan kerana tak dapat keluar rumah, tuan-puan. Sebenarnya berdasarkan kepada pelajaran yang kita dapat daripada lebah, kalau memang di luar itu tak kondusif untuk dia, tak selamat untuk dia, dia takkan keluar. Dia stay di rumah, stay at home. Dia tak pergi mana-mana dan dia selesaikan kerja-kerja dia. Tuan-puan dikasihi sekalian, sebenarnya banyak kerja di rumah, tuan-puan. Banyak kerja yang perlu kita selesaikan. Saya rasa di antara hikmah bagi orang pada zaman COVID-19 ini adalah terutama lelaki, tuan-puan, dapat memahami betapa penatnya seorang isteri, kan? Seorang perempuan di rumah. Lihat yang tak berhenti menguruskan anak, menguruskan ini dan itunya, kan? Dan saya secara peribadi adalah cuba untuk membantu apa yang saya bantu. Baik, so oleh itu tuan-puan dan kawan-kawan, itu lebah tak keluar rumah melainkan memang safe untuk dia. Betul Kak Aziz Jafar, sebenarnya tak ada istilah malas, betul. Bagi orang yang faham prinsipnya, orang beriman, tuan-puan kasih sekalian, dia produktif, ada sahaja yang dia buat. Ada saja banyak yang dia buat, boleh buat. Di rumah banyak kerja.
Nak kerja kita boleh buat. So, tak ada yang nama dia kita rasa bosan. Ada orang kata, bosan lah kat rumah. Kan? Kena keluar juga. Tak, tuan-tuan. Sebenarnya, bagi orang beriman, kalau memang ditakdirkan dia tak boleh keluar, dia duduk di rumah, dia menganggap itu adalah yang terbaik untuk dia. Dia akan buat apa yang boleh dia buat di rumah. Baik, tuan-tuan dikasih sekalian. Selanjutnya, yang ke-10. Lebah, ini seperti yang disebutkan oleh Kak Sharifah sebelum ini, iaitu lebah selalu menjauhi benda-benda yang kotor dan tidak mahu hinggap di tempat yang kotor. Ketahuilah seorang mukmin seperti itu juga. Dia berusaha untuk menjaga kesucian dirinya, kesucian hatinya. Maka apabila tuan-puan dapat bahawasanya kalau aku pergi jumpa orang ni, hati aku selalu tak sedap, kan? Arti kata, alah, saya selalu kalau jumpa tersebut, balik tersebut, dah mula pula fikir yang tak betul pada orang lain, kan? Dah buruk sangka dengan orang ni, orang itu. Kalau sekiranya tuan-puan dapatkan seperti itu, tuan-puan dibenarkan, fa'arid anhum, kata Allah. Orang seperti ini, tuan-puan boleh menjauh daripadanya tanpa kita memutuskan hubungan. Menjauh dalam arti kata adalah disebutkan oleh Allah dan surah Al-Furqan tentang sifat hamba-hambanya yang bernama Ibadur Rahman, ialah itu orang wa idza marru 'anil lagwi marru kiraman. Kalau sekiranya ada tempat-tempat yang akan merosak imannya dan merosak hatinya, dia akan lalu dengan lalu yang baik, kiraman. Apa caranya? Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Mereka akan bercakap dengan orang jahil. Orang jahil apa dia? Orang-orang yang tak ada ilmu, yang mana dia tak ada batas-batas percakapannya, tak ada batas dalam berbuat, tuan-puan. Semua dia langgar je. Dia tak ada nama dia yang tak boleh. Semua boleh belaka. Orang seperti ni orang jahil. Apa dia tu? Qalu salama. Qalu salama ini kata ulama adalah ada dua makna. Iaitu satu adalah dia hanya bercakap Assalamualaikum. Arti kata setakat greeting saja. Setakat itu hanya menyampaikan salam saja. Dia tidak menyembang, bercakap dalam dengan mereka ini hanya sedikit-sedikit saja. Tak banyak-banyak. Qalu salaman. Yang kedua, qalu salamun ini bermakna kata ulama tafsir adalah kalau menyembang, boleh dia menyembang lama, tapi yang selamat saja. Arti kata, kalau topik perbincangan tersebut, perbincangan yang selamat, yang tak membawa kepada dosa, dia join. Dia boleh join. Dia duduklah, dia dengarlah. Tetapi dah mula orang tu masuk pada topik kepada yang berdosa, yang mengarah kepada yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dia angkat kaki. Assalamualaikum, saya ada hal lah. Saya kena geraklah sekarang. Seperti itu orang-orang yang beriman. Jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, dia sangat prihatin dengan dirinya. Sebenarnya dengan cara tersebut dia menjaga diri dia, tuan-puan, menyelamatkan dirinya, dan sebenarnya juga adalah menyelamatkan orang tersebut. Kalau orang tersebut menyembang, dia pun menyembangkan, banyak pula orang tu berdosa, dia pun berdosa. Nak selamatkan orang tu daripada dosa, stoplah. Jadi kita kena jaga tempat-tempat yang boleh membawa kepada kerosakan hati kita, kelemahan iman kita. Okey. Terima kasih Kak Noliza, dapat berkongsi poin yang kita bincang pada minggu lepas, pada semalam. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, kita sambung pada yang ke 11. Pada 11. Itu, tuan-puan, ada 10 perkara yang merosak kehidupan lebah. Yang mengganggu kehidupan lebah. Dan ketahuilah ada 10 perkara juga yang boleh merosak kehidupan orang beriman. Apakah itu? Yang mana lebah merasa terganggu kalau ada satu asap. Ada asap. Ada asap. Dia akan rasa terganggu betul. Kan? Maka orang nak ambil madu kadang-kadang kalau yang di tempat yang
yang bukan yang terpelihara tersebut kan, dia akan gunakan asap, ya kan. Kemudian apa dia? Dingin, panas. Terlalu dingin dia tak boleh juga, terlalu panas pun tak boleh. Ada awan dia tak boleh, ada api dia tak boleh, ada air dia tak boleh, ada angin tak boleh, ada gelap, ada lumpur, serta gangguan-gangguan daripada makhluk lain, maka dia tak boleh. Ada 10 kata Syekh Abu Talib Al-Makki yang menjadi gangguan, merosak tatanan kehidupan lebah ini. Maka ketahuilah ada 10 perkara juga yang merosak tatanan kehidupan seorang yang beriman. Dia kata perkara ini cuba untuk dielakkan, cuba untuk dijauhkan oleh orang-orang yang beriman. Apakah itu? Pertama adalah iaitu ghaflah. Yang pertama adalah lalai. Merosak diri seorang beriman adalah apabila dia terjebak kepada kelalaian. Sekitar dia juga adalah leka. Dia mula masuk pada hal-hal yang melalaikan, melekakan, yang menyebabkan dia lupa diri. Ini satu bahaya bagi dia. Bahaya yang akan merosak dirinya. Maka kalau dia tahu dia sudah mula masuk kepada perkara yang melalaikan, dia tarik diri dia cepat. Ini dah melampau dah ni, dia dah terlebih dah ni. Dia tarik brake dia, kemudian dia patah balik. Jadi yang pertama adalah kelalaian. Yang kedua, tuan-puan dikasihi sekalian, adalah iaitu dosa dan maksiat. Maka seorang mukmin merasa terganggu sangat, merasa bermasalah sangat apabila dia terlibat dengan dosa, terlibat dengan maksiat. Maka dia cepat-cepat bertaubat. Sebagaimana ketika dia terganggu oleh kelalaian tadi itu, dia cepat-cepat tarik diri dia kembali ke pangkal jalan. Dia tak lepaskan, tak biarkan diri dia berada dalam kelalaian dan juga dosa. Yang ketiga, apa dia? Yang akan mengganggu diri seorang beriman adalah iaitu nafsu, syahwat. Apabila dia dah mula memikirkan hal-hal syahwat, hal-hal yang di luar keperluan. Syahwat kita kata semalam adalah sesuatu yang di luar keperluan. Nafsu ada bahagiannya. Setakat apa yang dia makan, apa yang dia perlukan oleh nafsu tersebut, itu halal, tak ada masalah. Nafsu inginkan kita makan, nafsu inginkan kita berhubung suami isteri, halal, itu boleh. Tapi dah mempunyai keinginan yang lebih daripada itu, ketahuilah kalau dia biarkan seorang mukmin, dia boleh merosak dirinya. Maka dia sedar tersebut, dia cepat-cepat untuk stop diri dia, tuan-puan. Dan apa lagi, tuan-puan kasih sekalian, dan dia merasa terganggu juga apabila dia terjebak kepada keraguan. Muncul syak, muncul keraguan. Dia mulai ragu, dia tak yakin. Tak yakin dengan Allah, tak yakin dengan amal solehnya, tak yakin dengan orang-orang yang beriman, kan? Keraguan-keraguan yang menghantui dirinya tersebut, dia cepat tepis dengan apa? Berbaik sangka kepada Allah Subhanahu Wa Taala, berbaik sangka dengan ketentuan dan ketetapan Allah, dan juga berbaik sangka dengan orang-orang yang beriman. Dia tak biarkan dirinya dalam keraguan. Dia cepat untuk kembali kepada keyakinan yang menguatkan dirinya, sebab keyakinan sangat penting dalam kehidupan kita. Kemudian tuan-puan dikasihi sekalian, dia amat merasa terganggu apabila ada perkara-perkara yang menjurus kepada kemusyrikan. Musyrik, mensekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Sekutukan Allah, ada yang syirik akbar, ada syirik asghar. Mungkin dia tak terlibat dengan syirik akbar, tetapi adalah mungkin dia terlibat dengan syirik asghar, syirik kecil. Syirik kecil adalah adanya muncul riya, munculnya na'ujub, nak menunjuk-nunjukkan apa yang dilakukan tersebut. Maka orang beriman cepat-cepat potong ini. Dan juga adalah dia merasa terganggu apabila ada muncul cinta dunia. Cinta dunia, terlalu sayangkan dengan dunia ni, berlebihan.
Jadi dia merasa terganggu itu. Tahu kita bahawa cintakan dunia adalah apabila kita ada pilihan melakukan amalan dunia dengan amalan akhirat. Kalau kita lebih mendulukan amalan dunia terlebih dahulu dan kita mengabaikan akhirat, maka maknanya kita dah mulai masuk dalam terjerumus dalam cinta dunia. Orang beriman cepat-cepat sedar diri, lalu dia tarik diri dia. Dia akan tetap mengutamakan akhirat sebab akhirat dia tahu walal akhiratu khairun wa abqa. Akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Kenapa saya cintakan dunia ni sangat? Kenapa saya mengabaikan akhirat? So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, dah berapa dah tu? Cinta dunia. Dan kemudian tuan-puan dikasihi sekalian, dan dia juga takutkan kejahilan. Terjerumus kepada kebodohan. Mula dah merasa pandai kan dan malas untuk menuntut ilmu. Merasa hebat dah, ya kan? Ini dia takut terjerumus kepada kebodohan. Dia selalu ingin tahu. Maka orang beriman tuan-puan, orang yang paling kuat menuntut ilmu, paling rajin belajar. Ini orang beriman. Orang beriman dia semangat dalam hal belajar. Dan di antara contoh yang baik adalah tuan-tuan perempuan di sini yang Masya Allah dapat istiqamah menuntut ilmu. Mudah-mudahan ini petanda baik. Allah Subhanahu Wa Taala kekalkan sampai ke akhir hayat kita insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan kemudian tuan-puan dikasihi sekalian, dan dia juga takutkan apabila ada perkara haram yang dia lakukan. Perkara haram. Ada perkara haram yang dilakukan. Dan juga dia takut apabila ada manusia yang menzaliminya tanpa sebab. Dugaan-dugaan yang datang daripada manusia, dia sangat terganggu, maka dia berusaha untuk menjaga dirinya daripada kezaliman manusia. Tuan-tuan perempuan kasih sekalian. Jadi kalau sekiranya lebah terganggu dengan perkara-perkara yang kita sebutkan tadi itu, ketahuilah orang beriman pun ada perkara yang mengganggunya. Ada perkara juga yang mengganggunya, dan ketika ada perkara yang mengganggu tersebut, dia cuba untuk jaga diri dia, pertahankan diri dia. Baik, tuan-tuan perempuan kasih sekalian, baru 11 poin. Banyak lagi ni. Kita ada 40 kita cakap. Tak apalah. Baik, insyaAllah kita akan sambung. Poin yang ke-12. Mengenai apa? Mengenai kelebihan lebah dan juga merupakan kelebihan bagi orang-orang yang beriman juga. Apakah itu? Lebah sangat berhati-hati dalam berdampingan dengan orang, dengan makhluk lain. Arti kata, lebah tidak boleh bersahabat melainkan dengan orang-orang yang betul-betul sejenis dengan dia, sama dengan dia. Maka demikian juga orang-orang yang beriman, tuan-puan dan kasih sekalian, dia berkawan dengan orang lain, tetapi bersahabat itu, bersahabat dalam arti kata yang akan menjadi kawan rapat dia, mestilah orang beriman juga. Orang yang mempunyai jiwa yang sama, kecenderungan dan keinginan yang sama, iaitu keinginan untuk mendapatkan akhirat yang lebih baik, mendapatkan hubungan yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kak Rupiah Hasan ada yang dia missing, iaitu poin 9, 10, 11. Mungkin tuan-tuan perempuan boleh membantu, berikan nota, iaitu poin 10 dan 11. Baik, tuan-puan dikasih sekalian. Jadi sekali lagi adalah orang beriman, tuan-puan, dia tidak mencari lawan. Never. Lawan tidak dicari, dan dia berkawan dengan seramai betul orang. Dia boleh berjumpa dengan siapa pun juga,
dengan hati yang lapang, dengan hati yang baik sangka, ya. Tetapi tuan-puan kasih sekalian, yang akan dia jadikan sahabatnya, sahabat di sini tuan-puan, kawan yang akan pergi ke sana kemari, yang akan dia duduk lama dengan dia. Kalau menyembang kadang-kadang mungkin boleh sampai sejam 2 jam, ya kan. Orang seperti itu, maka dia akan pastikan dia mendapatkan kawan yang betul, kawan yang sama visi dan misi hidupnya. Visi hidup adalah untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Misi dia adalah menjadikan hidup di dunia ini untuk menabung ke akhirat dia, ya. So saudara fillah ni kasih sekalian, dalam hal ini ulama ada mengkategorikan tuan-puan kasih sekalian manusia untuk dijadikan kawan ini 4 kategori, ya. Okey, 4 kategori. Pertama, dikatakan ulama apa tuan-puan, kawan ataupun orang yang dianggap seperti makanan wajib bagi kita, sesuatu yang wajib bagi kita, makanan asasi bagi kita. Seperti apa? Makan nasi dengan minum, kan? Ada orang seperti itu. Arti kata adalah orang yang kita tak boleh putus daripada mereka. Kita perlu mengambil kesempatan untuk dapat bersama dengan mereka. Ini jenis orang pertama. Orang yang umpama makanan wajib bagi kita. Tak boleh putus dengan dia. Siapa ni tuan-puan dan puan? Itu adalah orang yang kalau tuan-puan bertemu dengannya, berjumpa dengannya, bertambah iman tuan-puan. Rasa terdorong tuan-puan untuk melakukan amal soleh lebih banyak lagi. Ini tuan-puan rajin-rajinlah jumpa dengan dia. Ataupun kedua adalah orang yang kalau tuan-puan berjumpa dengan dia, orang ini mengambil manfaat daripada tuan-puan dan dia ingin memperbaiki dirinya, menambah kualiti dirinya. Arti kata, yang pertama itu kita dapat manfaat. Yang kedua adalah orang ini dapat manfaat. Rasa dia mendapatkan manfaat daripada kita. Untuk manfaat apa tu? Manfaat ukhrawi dia. Manfaat ukhrawi dia. Baik, tuan-puan kasih sekalian, tu kategori pertama kata ulama. Kategori kedua tuan-puan, ada orang yang ia hanya umpama ubat. Kalau tadi ada umpama makanan asasi kita. Yang kedua adalah orang ni umpama ubat. Saya nak tanya tuan-puan sekalian, bila tuan-puan makan ubat? Bila tuan-puan sakit je? Dah sakit tuan-puan makan lagi ke? Tak, tinggalkan. Mungkin juga ada orang yang kita mau tak mau memang kita jumpa dia masa perlu je cuma. Bukan nak kata kita apa nama itu? Apa nama itu? Oportunis. Tapi memang di dunia ini mau tak mau tuan-tuan kita memang ada oportunis. Tapi oportunis kita bukan untuk dunia tahu. Oportunis kita adalah untuk akhirat. Ada orang yang memang kita jumpa masa perlu je. Apabila keperluan kita sudah kita tunaikan, kita dapatkan, kita tinggalkan dia dengan baik. Ini dia. Ada orang seperti itu. Dan ingat tuan-puan dikasih sekalian, ada orang yang seumpama dia itu ada penyakit. Seperti orang kena COVID-19, kan? Ada penyakit berjangkit pada dia. So, tuan-puan dikasih sekalian, yang mana ahlan wa sahlan Kak Zawiyah Ibrahim. Selamat datang. Lama tak jumpa Kak Zawiyah. Alhamdulillah dapat bersama kita. Jadi, ada kategori ketiga adalah orang yang mereka itu seperti orang yang dijangkiti penyakit boleh berjangkit juga.
So tuan-puan dikasih sekalian, ketahuilah orang ini, tuan-puan jangan dekati melainkan tuan-tuan perempuan, satu adalah doktor, yang kedua adalah nurse. Apa maksudnya? Apabila tuan-puan mempunyai kemampuan boleh mengubati, boleh membantu orang itu dapat sembuh, level tuan-puan seperti level tersebut, dekatlah dengan dia. Ya. Tapi tetap jaga jarak ya. Sebenarnya kita tahu apabila kita dapatkan orang sedang dalam penyakit COVID-19 ni kan, kita doktor macam mana? Dia pakai siap dengan baju, ya, baju mempertahankan diri dia, ya kan? So seperti itu juga ada orang yang kena penyakit, orang itu umpama ada penyakit berjangkit, tuan-puan kena begitu waspada. Sekiranya aku tak dapat mengubatinya, ataupun aku tak boleh tolong dia, jauh-jauh je lah. Macam kita sekarang ni kan, kita bukan doktor, bukan nurse, kan. Ada orang penyakit COVID-19 kan, kita tak boleh buat apa-apa. Cari orang yang pandai, cari orang yang arif tentang perkara tersebut, bagi kat dia. Kita pula dok usaha, tapi kita tak ada pertahanan diri kita, kita tak ada ilmu tentang tersebut. Boleh saja kita lagi sakit seperti dia. Ada orang seperti itu, jumpa dia, sakit kita jadi dia. Hati kita tadi sebelum pergi sihat, jumpa dia jadi sakit. Ketahuilah orang ni orang ada penyakit berjangkit pada dia. Hati-hati. Dan yang keempat, tuan-puan kasih sekalian, ada orang kata ulama seperti itu ular berbisa. Seperti apa? Ular berbisa. Saya nak tanya tuan-puan, ular berbisa, tuan-puan, ada depan tuan-puan, apa yang tuan-puan buat? Sama ada tuan-puan halau ataupun tuan-puan bunuh, ya kan? Ini maksud adalah orang yang boleh membunuh kita. Ini biasanya adalah kafir harbi, orang kafir memerangi kita, ataupun musuh yang menyakiti kita. Baik, tuan-tuan perempuan kasih sekalian, jadi kita jangan menerima orang sama saja. Memang kita perlu mengklasifikasikan manusia untuk kita jadikan teman, untuk jadikan kawan. Yang boleh tuan-puan jadikan kawan dan sahabat adalah kategori pertama tadi itu, dan mereka ini umpama makanan wajib bagi kita, yang kita kalau boleh selalu jumpa, menyebabkan makin produktif hidup kita. Baik, tuan-tuan perempuan kasih sekalian, jadi sudah berapa poin tadi? Dah 12 poin. Memang lebah, kita kata dia tidak mudah masuk berkawan dengan apa namanya itu, makhluk lain. Dia hanya berkawan betul-betul yang sejenis dengan dia, yang sama dengan dia. Seperti itu juga kita. Yang ke-13 tuan-puan kasih sekalian, lebah. Lebah. Betul Ustaz, kita kena jawab orang yang sebegini, orang ketiga. Betul. Baik, tuan-puan kasih sekalian, kata Syekh Abu Talib Al-Makki adalah lebah mengeluarkan kotoran melalui dubur, melalui belakang, dan daripada mulutnya dia mengeluarkan madu. Kotor keluar belakang, madu keluar depan. Apa maksud dia tuan-puan kasih sekalian? Orang mukmin bagaimana? Daripada mulutnya ni keluar selalu perkara-perkara yang bermanfaat. Keluar ilmu, keluar hikmah, keluar zikir, keluar baca Quran, keluar nasihat yang baik. Ini keluar dari mulutnya. Mana yang buruk-buruk tuan-puan, dia simpan, dia buang, lalu tempat lain. Mulut ini hanya untuk benda-benda yang baik saja. Maka Rasulullah SAW pernah bersabda, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, hendaklah dia berkata-kata yang baik saja, kalau tak diam, zip.
Ini sampai tahap tu. Jadi mukmin yang mengambil pelajaran daripada lebah adalah memang yang keluar dari mulutnya umpama madu. Ya. Tapi jangan pula tuan-puan kata, ustaz dia itu mulut manis tapi hati hati busuk kan. Jangan seperti itu pula kan. Sebenarnya seorang mukmin yang betul tuan-puan dikasih sekalian adalah hati dia bersih dan juga mulutnya bersih. Ketahuilah kita kata sebelum ini bahawasanya lebah dia makan yang baik, ya, dia masukkan dalam perut dia yang baik, dia simpan yang baik-baik juga dan dikeluarkan yang baik. Yang kotoran, yang baki-baki, yang tak elok tersebut dia keluarkan daripada dekuk belakang. Ya. Jadi tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, orang beriman seperti itu juga. Yang keluar dari mulutnya adalah sesuatu yang baik-baik saja. Ya. Baik, tuan-puan dikasih sekalian. Dan tuan-puan dikasih sekalian, lebah ketika mengeluarkan sesuatu daripada mulut dia tersebut, keluarlah yang berwarna-warni. Ya kan? Ada macam-macam warna, berbeza-beza warna. Mukhtalifan alwanuhu. Ini poin yang ke-14 tuan-puan. Berbeza-beza warna. Ya? Yang dikeluarkan tersebut. Demikian juga tuan-puan dikasih sekalian, orang mukmin apabila mengeluarkan sesuatu daripada mulutnya, dia bermacam-macam manfaat orang dapat. Ya, bermacam-macam kebaikan yang orang dapat daripada apa yang keluar dari mulut dia tersebut. Ya, apa yang keluar dari mulut tersebut adalah itulah. Ya, ada yang perlukan ilmu, dapat ilmu. Ada yang perlukan nasihat, dapat nasihat daripada dia. Ya, jadi dia mengeluarkan perkara-perkara yang bermanfaat. Itu yang ke-14. Yang ke-15 tuan-puan dikasih sekalian, seorang iaitu lebah, iaitu memakan yang baik-baik saja dan mengeluarkan yang baik-baik saja. Ini yang ke-15. Jadi dan memberikan dan mengeluarkan yang baik-baik juga. Demikian juga orang beriman tuan-puan, makan yang baik, ya. Kemudian proses yang baik-baik saja dan juga berarti kata berfikir yang baik-baik saja dan dia keluarkan manfaat yang baik-baik saja. Ya. Baik, tuan-puan dikasih sekalian, yang ke-16. Ya. Kak Norliza, alhamdulillah dia ada bagi kepada kita nota mana yang tertinggal. Ya. So siapa yang ada tertinggal boleh tengok pada nota Kak Norliza Hamzah. Terima kasih Kak Norliza Hamzah. Masya Allah tuan-puan dan saya, kita dah 9.33 dah. Tanpa terasa kita dah habis dah. Saya nak tambahkan lagi lah untuk beberapa poin tuan-puan, nak cukupkan 20 boleh tak? Sehingga nanti lepas raya kalau kita ada pertemuan lagi kita akan tambahkan. Itu lebah bila hinggap di ranting atau di dahan pokok, dia tidak mematahkan. Ya. Bila dia menegur air dan dia tidak akan keruhkan air tersebut. Dia ambil air tersebut ikut apa yang dia perlukan tanpa menjadikan air tersebut jadi keruh. Kalau dia singgah di daun ataupun di bunga, ya kan? Bunga itu dia tak akan patahkan. So, tuan-puan dikasih sekalian, orang mukmin seperti itu juga pandai membawa diri. Dia pandai membawa diri dalam arti kata, ke mana dia pergi, dia tak memudaratkan. Ya, jumpa orang ini, dia tahu macam mana nak handle dia. Jumpa orang itu, demikian juga. Pergi ke tempat ini, pergi ke tempat itu, dia pandai membawakan diri. Tidak sampai mengeruhkan suasana. Ini tak. Balik kampung, di kampung asalnya aman damai, datang dari kampung, bergaduh, berkelahi orang dekat kampung jadi dia. Dia pindah satu tempat, tuan-puan dan sekalian, ketika itu tempat itu aman damai je. Datang tempat tersebut, dah berpecah belah orang, kan? Ini bukan sifat orang beriman. Sifat orang beriman adalah ke mana dia pergi, dia memberi manfaat dan dia memberi keamanan, kedamaian dan terhindar daripada perkara-perkara yang buruk. So, saudara fillah ni kasih sekalian. Itu dah berapa tu? 16 dah kan? Okey.
Yang ke-17 tuan-puan kasih sekalian. Tapi lebah tuan-puan kasih, apabila ada orang mengusik dia, orang cuba untuk mengganggu dia, dia takkan lepaskan. Ya, ini dia. Dia kata lebah makhluk yang sensitif dengan gangguan. Dia akan cepat bertindak, dia akan cepat berbuat. Demikian juga tuan-puan kasih sekalian, mukmin yang mengambil iktibar daripada lebah ini dan dia adalah mukmin produktif, ya. Dia tak pernah mengganggu orang, tapi kalau orang ganggu dia, dia akan cuba pertahankan diri. Ya. Dia akan cari jalan. Tapi tidaklah sampai membinasakan orang itu, ya. Jadi jangan sampai demikian juga orang mukmin, apabila ada penjajah atau apa, dia memang orang pertama berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jangan main, ya. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian. Itu dia yang ke berapa tadi? 17, Yang ke-18 tuan-puan kasih sekalian. Lebah hanya akan pergi terbang ke tempat-tempat yang ada bunga, tempat-tempat yang wangi, tuan-puan, ke tempat-tempat yang makanan sehat, ya kan? Dia pergi tempat-tempat yang seperti itu saja. Ketahuilah tuan-puan dan kasih sekalian, orang mukmin pun seperti itu juga. Dia memilih tempat dia pergi. Tempat dia pergi apa dia? Pergilah tempat majlis ilmu, majlis zikir, kan? Tempat orang baca Quran. Dia suka tempat-tempat tersebut. Masjid, surau. Dia, ya? Dia sangat senang dengan tempat tersebut. Dia tak boleh pergi tempat-tempat yang kotor. Dia memilih tempat dia pergi, tuan-puan. Baik, itu yang ke-18. 19, tuan-puan dan kasih sekalian. Lebah apabila dah dapat sampai di tempat yang dia tuju, atau seperti di tempat bunga ataupun pokok yang dia nak, dia tidak akan meninggalkan tempat itu sehinggalah dia kenyang. Dia dapat apa yang dia nak. Ini lebah. Jadi, dia fokus. Kalau ada dah tempat tersebut, dah masuk tempat tersebut, dia tak akan keluar tempat tersebut sehinggalah apa yang dihajatkannya dapat. Dia seperti itu. Kata Syekh Abu Talib Al-Makki, orang beriman seperti itu juga. Dia kalau dah mula untuk menuntut ilmu, dia tak akan berhenti daripada menuntut ilmu tersebut sehingga dia kuasai, sehingga dia dapat. Kata dia. Apabila dia pergi majlis zikir, dia tak akan keluar dari majlis zikir tersebut sehingga dia rasa memang dia tenang hati dan jiwa dia. Ini. So, tuan-puan kasih sekalian, apa nama istilah dalam bahasa Inggeris tu? Persistent, tuan-puan. Persistent. Selain sabar, patient, kan? Tapi ada satunya persistent. Buat sampai jadi. Sampai dapat apa yang diinginkan. So, lebah ada sifat seperti itu. Kalau dah pergi satu tempat, dia akan betul-betul ambil semua apa yang dia nakkan, barulah dia terbang balik. Belajar sampai pandai. Selagi tak pandai lagi, kita usahakan. Itu yang ke-19. Dan tuan-puan dan kasih sekalian, yang ke-20 terakhirnya, iaitu lebah apabila pada musim semi ataupun musim panas, dia akan pindahkan cadangan makanannya dari luar ke dalam sehingga penuhlah rumah dia tersebut. Arti kata, tuan-puan dan kasih sekalian, lebah ini tahu bahawasanya ini nak musim yang saya tak boleh buat apa-apa lagi dah. Maka oleh itu dia cepat-cepat pindahkan apa yang perlu diperlukan, dia simpan dalam rumah dia. Dia simpan dalam sarang dia. Sehingga ketika dia tak dapat ini lagi, benda yang dia perlukan itu sudah ada di rumah dia. Tuan-puan dikasih sekalian,
Seorang mukmin pun bijak, tuan-tuan. Bijak apa dah? Bijak membaca situasi, membaca keadaan. Ya. Jangan situasi sudah parah barulah dia nak bertindak. Tidak. Jangan seperti itu. Orang mukmin dia dapat membaca. Maka kita ingat, tuan-puan, kisah Nabi Yusuf alaihissalam, ya, yang dapat membaca situasi bahawa lepas ini memang 7 tahun lamanya kita akan hidup mewah, dia kata. Aman sejahtera, ya. Semua kita dapat. Tapi jangan sampai hidup 7 tahun tersebut kita habiskan semua. Jangan, simpan, dia kata. Makanlah sebahagian yang kita perlukan dan sebahagian lagi kita simpan, dia kata. Sehingga berlaku apapun juga nanti kita sudah ada. Sebab ada 7 tahun lagi nanti akan ada kemarau panjang, dia kata. Kalau kita tak menyimpan sekarang, maka kemungkinan kita akan kelaparan nanti. Ya. Dan sampai pada musim kemarau itu betul, jangan pula makan habis-habis semua. Ya. Hendaklah simpan untuk yang mana selepas 7 tahun ini akan ada balik musim subur, dia kata. Apabila musim subur ini, kita kalau dah kehabisan bekal, kita tak boleh tanam apa-apa dah. Maknanya kita akan makin bertambah bertambah melarat, tambah menderita. Tapi kalau kita simpan lagi untuk 7 tahun selanjutnya, maka kita ada bekal untuk dijadikan benih. Benih inilah akan tumbuh dengan baik. Ya. So, tuan-puan dan kasih sekalian, ulama kata daripada kebijaksanaan Nabi Yusuf itu, kita boleh menyimpan. Kita boleh menyimpan, tuan-puan dan kasih sekalian. Menyimpan dalam arti kata, kita tahu akan ada suatu masa yang emergency kan ada. Ya. Seorang beriman pandai membaca situasi. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, saya rasa setakat itu dulu perbincangan saya. Saya mohon maaf, tuan-puan dan kasih, terlebih masa banyak hari ini, iaitu sampai 9.42. Dan itu pun tak habis lagi untuk membincangkan tentang kelebihan lebah ini. Ada 20 lagi poin yang berkaitan dengan lebah ini, tetapi kita tak dapat kongsikan pada kali ini. InsyaAllah lepas raya nanti, ya, saya akan beritahu. Pada asasnya adalah raya kedua, kita akan buat, ya, majlis ilmu kita pada masa yang sama, tuan-puan dan sekalian. Cuma masa tu mungkin saya akan cuba bagi tahu maklumat lebih lanjut. Satu adalah mungkin kita hadkan berapa kali seminggu, bukan tiap hari lagi seperti Ramadan ni. Mungkin kita buat 2 kali ke 3 kali seminggu, kita tengok, InsyaAllah. Kemudian dan masa yang lebih tepat nanti saya akan lebih kita bincanglah lepas ni. Yang pasti kita akan cuba untuk lanjutkan tadabbur kita terhadap surah An-Nahl ni yang baru sampai pada pertengahan, dan ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita betul-betul sampai pada cerita lebah ini. So oleh itu, tuan-puan dan puan, saya mohon maaf tak dapat menyempurnakan perkongsian kita sampai habis surah An-Nahl ini, dan ataupun sampai habis tentang cerita An-Nahl ataupun lebah ini, tuan-puan. Alhamdulillah, Aunty Khatijah Mokhtar, ya. Tadi ada video call dari anak dia dekat Brisbane. Masya Allah, Alhamdulillah. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, adakah tuan-puan dapat manfaat daripada perkongsian kita selama 1 bulan ini? Cuma ada 2 hari kot saya tak dapat bersama dengan tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian disebabkan line yang tidak bagus, yang menyebabkan terputus-putus. Ya, Kak Asma Harun, kita sambung insya-Allah, Kak Asma, ya. Kak Kalsum Ahmad, macam-macam pelajaran dari fi'il lebah. Betul, Kak, ya. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz. Selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Sama-sama, ya. Kak Nur Ainin juga. Waalaikumsalam semua, ya. Terima kasih. Haja Basyah, ya. Terima kasih banyak Ustaz. Selamat Hari Raya. Maaf lahir batin, sama-sama, ya. Kak Hawa, apa khabar Kak Hawa? Kak Hawa sehat-sehat saja, ya. Nampak sibuk beberapa hari ini, nampak kawan.
Ya, selamat raya Tuan Haji juga, Tuan Haji Yaakob, Kak Rahimah ya. Mohon maaf zahir dan batin. Semoga semua dalam keadaan sihat walafiat. Itu Kak Zaleha juga, Kak Tasnim. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna jami'an insya-Allah Kak ya. Alhamdulillah banyak manfaat tentang lebah ya. Alhamdulillah dapat manfaat. Anti Maimunah ya. Umi Fauziah tak sabar nak sambung lagi. InsyaAllah Umi Fauziah kita akan sambung lagi insyaAllah. Mudah-mudahan kita dapat bertemu lagi. Hari raya kedua insyaAllah kita akan online. Kita akan tengok nanti macam mana baik dia. Kak Asma Umar ya. Maaf zahir batin sama-sama Kak ya. Halalkan ilmu dia. InsyaAllah Kak Rosilah juga. Selamat. Ya, Kak iaitu Kak Hasnah Ahmad. Mohon maaf zahir batin juga. Sama-sama Kak Tasmiati, Kak Dalina selamat hari raya. Ummu Muhsin juga. Selamat hari raya. Kak Nauliza, terima kasih atas nota tadi ya. Jazakillah khairan kathiran. Anti Khatijah juga sama-sama ya. Kak Ratijah ya. Kak Ida Faiz. Kak Ida Faiz dari mana ni ya? Mohon maaf zahir batin ya. Taqabbalallahu minna wa minkum. Kak Rubiah juga ya, terlalu banyak manfaat dari tadabbur kita. Alhamdulillah semua daripada Allah dan mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada semua. Kak Wan juga mohon maaf zahir batin, selamat raya ya. Kak Syarifah, alhamdulillah bernah Ustaz. Alhamdulillah ya. Terima kasih Kak Syarifah, mohon maaf ya. Kak Syakirah, selamat raya Kak Syakirah. Kak Nurziah juga, Kak Norehan ya. Kak Elia ya. Sungguh bermanfaat walaupun terkurung di rumah tapi terisi dengan ilmu. Alhamdulillah Sama-sama Kak Elia, kirim salam kepada Tuan Haji Sama-sama Kak Syakirah, kirim salam kepada Abang Yazid dan keluarga semua termasuklah Puan Sri dengan Tan Sri. Kak Intan, macam mana Kak Intan? Sama-sama Kak Intan Dah masak rendang belum Kak Intan? Ya, sama-sama. Ya, halal ilmu Ustaz. InsyaAllah sama-sama Kak ya. Kirim salam pada semua. Datin Jamalia, ya. Kak Tati Ali, banyak ilmu kisah lebah. Ya, terima kasih banyak-banyak Ustaz sama-sama ya. Alhamdulillah semua moga-moga bermanfaat. An MK Aid Mubarak. Barakallahu fiik Kak. Ya, insya-Allah. Kak Asma Umar, ya. Terima kasih notanya. Ada cuma ada tak tanda semalam itu. Ya. Kakak saya Daniah Sulaiman di kampung ya. Kirim salam Kak keluarga Bunde ya. Saya panggil Bunde pada kakak saya ni. Kirim salam kepada keluarga di Padang dan juga di kampung ya. Semoga anak kemenakan semua sihat-sihat saja ya. Mohon maaf lahir batin. Taqabbalallahu minna wa minkum ya. Alhamdulillah, jazakumullah khairan kathiran. Terima kasih pada semua. InsyaAllah kita akan sambung pada raya kedua. Cuma lepas tu mungkin kita tak buat hari-hari. Saya akan tetapkan nanti hari apa yang sesuai untuk kita dapat bersama demikian saja daripada saya. Saya juga turut mengungkapkan jutaan terima kasih kepada semua karena sudi dapat bersama-sama dalam majlis ilmu kita ini dan juga atas bantuan dan pertolongan yang diberikan kepada saya dan usaha-usaha yang saya buat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati, merahmati kehidupan kita semua, dimasukkan di antara hamba-hambanya yang bertakwa dan dianugerahkan kehidupan yang berbahagia di dunia dan di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Demikian saja ya. Kak Salma sama-sama Kak ya. Kak Jasmine juga, Kak Roslin Muhyiddin ya. Taqabbalallahu minna wa minkum. Semua insya-Allah ya. Mohon maaf lahir dan batin. Baik. Saya tutup. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Kak Intan bukan rendang Ustaz. Kak Intan buat sate goreng. Wah, lagi sedap Kak. Masya-Allah Alhamdulillah. Semoga dapat masak dengan baik dapat dinikmati besok dalam hari raya insya-Allah Baik, itu saja. Ila liqa ma'assalamah.
Tutup dengan tasbih kafarah dan surat Al-Asri. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Amin amin ya rabbal alamin. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tungkuti juga Mohon maaf dari batin. InsyaAllah jumpa hari kedua insyaAllah. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa. Ya, semua. Jazakumullah khairan kathiran.